Hai, hari ni nak masak sambal sotong petai. Sebenarnya nak buat sambal udang petai tapi udang tak jumpa, kita guna sotong. Sotong ni kita panaskan atas kuali tanpa air. Okey, bila dah masak sotong ni, kita asingkan. Air rebusan yang keluar tu kita simpan. Tumiskan bawang putih, bawang merah dan sampai dia wangi dan sedikit garing. Masukkan cili kering. Akak suka tapis dulu cili kering ni, tak nak ada yang melekat kat gigi. Masak sampai pecah minyak. Kemudian masukkan gula melaka atau nisir. Tak ada asam jawa lah pula, masukkan asam keping. Kacau lagi. Kemudian kita masukkan air sotong tadi. Lupa nak cakap, tadi akak blender bawang pun dengan air rebusan sotong juga. Okey, dah naik minyak sekali lagi, kita masukkan balik sotong yang kita dah rebus tadi. Gaul rata, masukkan petai. Ni ada petai yang akak hiris dengan kulit-kulit sekali. Boleh perasakan dengan garam atau gula. Garam jangan lebih sebab sotong dah masin. Kemudian kalau nak, boleh masukkan bawang besar. Dah siap dan kita boleh makan.